Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk 5IS hari ini, hari Selasa, kita nak sambung bab 8 biodiversity. Topik 8.1 sistem pengelasan dan penamaan organisma. Jadi untuk tajuk topik yang pertama ni, sistem pengelasan dan penamaan organisma ni, pertama sekali mesti kena tahu dulu apa yang dimaksudkan dengan biodiversity. Okey. So kalau awak tengok kat sini, muka surat 144 daripada buku teks, ada dia nyatakan perkataan biodiversity dan juga maksud dia lah. Okey. Bio kalau ikutkan. Bio maksudnya apa? Hidupan. Okey. And then diversity maksudnya apa? Kepelbagaian. Sebab benda hidup ni memang pelbagai, banyak jenis. Okey. Yang ni adalah maksud untuk diversity secara ringkaslah. Ya. Yeah? Okey, next taksonomi. Kalau boleh tengok kat sini, apa yang dimaksudkan dengan taksonomi? Ya, yeah? Satu bidang biologi melibatkan pengelasan, pengecaman dan penamaan organisma mengikut satu sistem yang teratur. Maksudnya kalau orang yang berminat tentang pengelasan hidupan, memang dia akan ambil ataupun sambung dalam bidang biologi, dinamakan sebagai taksonomi lah. Yeah? Dia kena cam lah jenis-jenis. Contoh kalau awak tengok gambar kat sebelah ni. Gambar sebelah ni. Yang ni ni, okey, kita sendiri pun tak tahu spesies apa kan, dia banyak jenis. So, saintis yang ambil bidang biologi taksonomi ni akan tentukan pengelasan, pengecaman dan nama organisma okey tersebut. Kalau kita tengok sini, okey selipar. Okey, ni contohlah. Next. Sebelum kita jawab latihan sebenarnya, teacher nak bincang latihan 8.1 untuk hari ni. Kena tengok dulu pengelasan organisma sebab ada soalan pertama tu ditanya kan tentang fungi. Okey. Ada orang sebut fungi. Fungi pun boleh lah. Okey. So pengelasan organisma untuk silibus awak kita ada kat sini terdapat 6 alam. Sistem 6 alam, ya. Yeah? 6 alam ataupun dia panggil kingdom. Ya. Yeah? Kalau tengok sini arka bakteria, eubacteria, protista, fungi, plantae dan juga animalia. So sekarang ni dia berpandukan kepada apa? Ciri-cirinya, jenis sel, bilangan sel dan jenis nutrisi. Ada beberapa perkataan yang memang awak kena tahu istilah dia lah. Yeah? Ada kat bawah ni analisis istilah ni ada. Kalau awak nak tahu maksud prokariot, eukariot, unisel, multisel, heterotroph dengan autotroph, pun kena tahulah, kena ingat balik sebab awak dah belajar masa tahun yang lepas. Okey, kita ada kat sini arka bakteria, awak boleh tengok sendiri. Ni arka bakteria. Okey, prokariot iaitu jenis yang tidak punya nukleus, terbungkus dalam membran dan organel yang bermembran. Dia tak ada nukleus. Kalau prokariot. Kalau eukariot untuk fungi ni, kalau awak tengok sini fungi, eukariot kat bawah ni ada. Ha ni. Prokariot ada, eukariot pun ada. Boleh baca kat sini apa maksud dia. Ya, yeah? Eukariot mempunyai nukleus. Dan organel dikelilingi oleh membran. Contoh kalau tengok sini cendawan kan. Dia tunjuk gambar ni. Kalau prokariot ni dia lebih seni. Bakteria yang kita tak dapat nak tengok dengan mata kasar, yeah? Organisma unisel lah. Kalau fungi ni multisel. Ni antara contoh lah. Ni contoh yang senang untuk ingat lah. Okay? Heterotroph, autotroph, ada kat bawah ni keterangan dia. Heterotroph, organisma yang tidak mensintesis makanan sendiri tapi peroleh makanan daripada organisma lain. Autotroph, suatu organisma yang boleh mensintesis makanan sendiri daripada bahan mentah tak organik dengan menggunakan tenaga cahaya atau tenaga kimia. Biasanya proses fotosintesis lah. Yeah. Okey. Cuba kita tengok soalan yang pertama. Praktif operatif 8.1 daripada buku teks awak muka surat 152.
Ya. 152. Soalan pertama, berikan dua ciri organisma yang tergolong dalam alam fungi. So yang ni boleh rujuk muka surat 147. Ha, dua ciri je dia nak. 147 daripada buku teks, dua ciri je dia nak. Awak boleh ambil daripada sini. Okey, fungi. Fungi dia nak dua ciri, boleh ambil poin yang ke 4 dengan 5. Bila ciri ambil yang ni ya. Tapi kena hafal lah. Ha, ni lah bio sebenarnya. So, DNA sel dibina daripada kitin untuk fungi ni. Dia kitin ni lebih kurang macam apa ni? Permukaan luar bagi apa kata kat ketam, udang, kan kulit dia tu sederhana keras kan? Tu kitin. Ya. Yeah? And then badan daripada jaringan berbenang hifa, berbenang halus lah. Ya. Yeah? Berbenang halus sebenarnya. Berbenang halus yang ni kita namakan sebagai miselium. Okey, contoh awak boleh baca kat sini, yeast, nama saintifik dia ada Saccharomyces cerevisia. Ada cara sebut dia tu, Agaricus species. Ni untuk cendawan. Cendawan pun ada species dia, berbeza lah. Okey, so jawapan untuk nombor 1 boleh ambil dekat muka surat 147. Ni pun teacher ada tunjuk sikit. Kalau tengok ke bawah ni, untuk soalan nombor 1. Ini ya. Soalan nombor 1. Dah ada dah. Okey. DNA sel dibina daripada kitin, badan daripada jaringan berbenang halus iaitu hifa. Dua jawapan ni yang boleh ambil. Okey. Next, soalan nombor 2. Yang ni dah soalan nombor 2. Bagaimana organisma dikelaskan menggunakan hierarki taksonomi? Okey, hierarki taksonomi muka surat 148, hierarki taksonomi ni dia ada seorang saintis lah yang cipta sebenarnya. Lepas ni ada soalan dia kan, dia tanya siapa yang cipta. So apa sebenarnya hierarki taksonomi? Kalau kita tengok sini, dia kata sistem hierarki yang digunakan dalam taksonomi, iaitu sistem hierarki Linnaeus. Okay, so sistem hierarki Linnaeus ni dia buat apa? Mengelaskan organisma mengikut hierarki bermula dari yang paling khusus, iaitu kita namakan sebagai spesies. Ni spesies ni. Okay, dia mula dengan spesies yang paling khusus. And then, hingga ke yang paling, hingga yang paling umum, iaitu domain. Okay, so domain ni yang paling umum, yang khusus dinamakan spesies. Peringkat hierarki mengikut urutan. Yang ni memang kena hafal. Okay, saya tukar pada warna lain. Memang kena hafal domain, alam, filem, kelas, order, family, genus dan spesies. Yang ni memang kena ada kena hafal start daripada domain sampai kepada spesies. Domain adalah umum, khusus dinamakan sebagai spesies. Dia ada 8 lah. 8 urutan dia tu ada 8. Ya. Yeah? 8 peringkat. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ingat ah 8 peringkat hierarki ni. Apa dia domain, dia start pada domain, lepas tu pergi sampai ke spesies, ada diterangkan di sini. Ya. Yeah? Perenggan kedua tu. Okay. So, soalan dia nak nombor 2. Macam mana, apa ni? Nombor 2, bagaimana organisma dikelaskan? So, perenggan kedua ni awak boleh ambil. Perenggan kedua ni boleh ambil untuk jawapan awak lah, untuk nombor 2. Okay. So, domain merupakan peringkat taksonomi organisma yang tertinggi dalam sistem hierarki. And then setiap alam dibahagikan pada beberapa kumpulan kecil dinamakan filem. Lepas tu, organisma dalam filem yang sama mempunyai ciri sepunya tertentu. Lepas tu, organisma dalam sesuatu filem pula dia berbeza daripada organisma dalam filem yang lain. And then filem dibahagi kepada kelas. Kelas dibahagi lagi kepada order. Order dibahagi kepada family.
family dibahagi kepada genus, genus dibahagi pula kepada species. So dia ada peringkat dia lah cara pengelasan dia. So kalau siapa yang rasa nak tahu, kena ambil bidang taksonomi. So jawapan, kita tengok jawapan yang teacher dah ready kat sini. Okay, you nampak kan? Okay, so bagaimana organisma dikelaskan? Boleh ambil perenggan kedua tadi, muka surat 148, ya? Yeah? Atau daripada yang teacher bagi ni lah. Nanti teacher snap, teacher bagi ke Telegram nanti, ya? Yeah? Boleh ambil daripada muka surat 148. Okay. Soalan nombor 3. Siapa yang telah memperkenalkan sistem tata nama binomial? Yang ni senang. Yeah? Tata nama binomial, siapa yang saintisnya yang cipta? Ada dekat muka surat 144. Okay. Yang ni. Okay. Ada yang gambar, ada yang gambar orang ni. Gambar foto 8.2. Siapa orangnya? Namanya adalah Carolus Linnaeus. Biasa dia akan ambil nama sempena nama dia, eh. Sebab tu nama orang kata apa? Yang awak belajar bab 8 ni, hierarki taksonomi tu dinamakan sistem hierarki Linnaeus. Sebab saintis yang ciptanya adalah nama dia Carolus Linnaeus. Okay. Dia adalah bapa taksonomi yang telah cipta satu sistem penamaan dan pengelasan organisma yang digunakan sehingga kini yang kita namakan sebagai sistem hierarki Linnaeus. Ya? Sistem hierarki Linnaeus. Soalan senang je kan, tapi kena hafal nama dia. Biasa jaranglah tanya, eh. Objektif pun keluar, kalau ingat bonus lah bagi awak. Okey, soalan nombor 4. Bagaimana organisma dinamakan mengikut sistem tata nama binomial? Ini saya rasa mungkin ada yang dah tahu. Sebab kadang-kadang kita tengok nama spesies, contoh ameba spesies, hydrilla spesies, dia ada dua perkataan kan. So nombor 4 ni boleh rujuk muka surat ni, muka surat 149. Okey, 149 atas ni pun ada keterangan pasal hierarki taksonomi. Kalau awak nak tengok muka surat 149 ni, yang ni sangat penting lah ni. Kena baca dan faham. Kalau tak faham, kena tanya teacher balik. Ni yang dinamakan sebagai hierarki taksonomi ataupun sistem hierarki Linnaeus. Ada domain, alam, filem, kelas, order, family, genus, species. Contoh macam kucing. Orang kata kucing ni sepupu pada harimau ataupun singa. Sebab dia tergolong bawah, apa orang kata, bawah domain yang sama. Tapi spesies, kalau untuk kucing, spesies kucing lah, ada nama dia. Tu kena rujuk pada orang kata buku saintifik lah kiranya, ya. Balik pada soalan nombor 4. Macam mana kita nak tentukan sistem tata nama binomial bagi sesuatu spesies? Yang ni senang. Boleh rujuk dekat nombor 1, 2 dan 3. Okay, so jawapan dia senang je, melalui sistem binomial Linnaeus. Yeah, sistem binomial Linnaeus ni macam mana dia buat? Setiap nama saintifik terdiri daripada dua perkataan. Perkataan pertama ialah nama genus dan perkataan kedua ialah nama spesies. Nama genus bermula dengan huruf besar, manakala nama spesies bermula dengan huruf kecil. Nama saintifik dicetak dalam bentuk huruf itali. Kalau dua-dua ditulis, kedua-dua nama digariskan secara berasingan. Kalau tengok contoh sini pun ada. Ni, burung pekaka cicit. Yang diambil contoh sebenarnya burung raja udang ke apa. Tapi ni nama dia, eh. Nama nama biasa dia pun kita jarang-jarang dengar, burung pekaka cicit. Burung raja udang ke apa kita panggil, tapi saya tak pastilah. Okey, nama genus and then nama species, artis. Jadi dia ambil nama genus dengan species digabung.
Kalau tulis, kita garis dua-dua perkataan ni. Kalau cetak, dia jadi italik. Yeah, ni contoh dia lah. And then, teacher dah bagi jawapan kat sini. Boleh rujuk lah muka surat. Untuk jawapan jawapan nombor 4 tadi, muka surat 149. Yang macam teacher bagi. Yang ni soalan 3. Yang ni soalan 4. Okay. So teacher tulis balik. Yang ni muka surat 147 daripada buku teks. Lepas tu yang ni 148. And then kita ada saintis tu pada muka surat 144. Dan yang terakhir pada muka surat 149 juga. Yang ni muka surat 149. Sorry bunyi sikit daripada anak teacher. Dia duduk sebelah. Okay, itu saja untuk hari ni. Nanti teacher snap jawapan ni masuk dalam tally. Harap awak faham sikitlah, ada keterangan ringkas daripada teacher untuk topik 8.1. Okay, jumpa lagi.